Saya nak meminda sedikit tajuk ini. Kerana pada asalnya saya diminta untuk menulis tentang sistem pemerintahan kerajaan dan kerajaan Melayu. Tetapi kemudian saya tumpukan perhatian kepada sistem nilai adil sebagai tumpuan kepada kertas ini, kerana dalam banyak hal, dalam banyak pembacaan, kita akan dapati bahawa itulah yang dicadangkan dalam sistem pemerintahan, baik secara ideal ataupun secara praktik. Misalnya kalau kita meneliti tentang sistem kerajaan Melayu di zaman lampau, istilah-istilah keadilan itu memang banyak digunakan dan jadi kerana itu ditumpukan begitu. Tapi saya nak memperluaskan perbincangan ini bukan hanya kepada keadilan sebagai satu nilai dalam masyarakat, tapi nilai-nilai yang sama ataupun berkaitan dengan keadilan dalam seluruh masyarakat Melayu bagi memenuhi matlamat konvensyen kita yang ingin mencari perpaduan dan menyingkap perjuangan bangsa. Jadi kerana itu demi kepentingan kita pada masa sekarang yang kita tanggap sedang berhadapan dengan perpecahan, permasalahan dan keretakan, maka barangkali saya fikir kita bincang tentang sistem nilai ini secara meluas sedikit, kerana pada pandangan saya dalam pemikiran manusia dan pemikiran kita juga, nilai itu memainkan peranan yang teramat penting. Nilai itu berada pada paras sedarnya dan paras separuh sadar dan juga bawah sadar. Yang sadar itu misalnya, kalau kita bercakap tentang keadilan, kita mesti adil, maka secara sadar kita mengucapkan nilai itu sebagai nilai adil. Dalam pada itu, apabila kita bergaduh dengan kawan-kawan kita, dengan jiran-jiran kita, atau kita tidak dapat layanan yang sebaik-baiknya dari kawan-kawan kita, atau mengambil hak kita, makanan kita tanpa izin, maka secara sadar juga kita bercakap, oh itu tidak adil, ambil makanan saya tanpa izin, itu tidak adil. Jadi ada kesadaran tetapi bukan yang diucapkan, tetapi dalam pemikiran kita ada kesadaran tentang keperluan yang adil. Demikian juga kalau misalnya kita melihat orang bergaduh atau orang bertengkar atau orang berkonflik, maka kita boleh membuat komentar-komentar, ulasan-ulasan bahawa memang dia itu tidak adil. Komentar seperti itu muncul kerana kita memerhatikan suatu fenomena, suatu peristiwa tentang yang melibatkan nilai adil. Jadi di bawah sadar kita ada nilai adil dan tidak adil itu sebagai landasan perilaku. Jadi kerana itu apabila saya bercakap tentang teori nilai ini, maka kita bercakap tentang dua tahap penting, satu pada tahap sadarnya dan dua di bawah sadarnya. Dan kalau kita tidak sadar, itu tak payah dibincanglah, itu orang yang sudah kurang sadar. Jadi tidak masuk perfikiran. Kemudian apabila kita bercakap tentang nilai, yang biasa ditakrif tentang nilai itu ialah sesuatu yang diingini, sesuatu yang diberi harga, sesuatu yang diberi nilai, atau dalam bahasa Inggerisnya selalu disebut sesuatu yang worthwhile, sesuatu yang ada nilai, ada harga dan diberi suatu pandangan tinggi. Jadi nilai itu ditarik seperti itu. Kemudian berkaitan dengan nilai ini ada satu istilah ini yang namanya norma, norms and values, selalunya dikaitkan rapat-rapat begitu. Norms itu ialah ukuran-ukuran pada sama ada perilaku itu wajar atau tidak. Kalau perilaku itu tidak wajar, maka dia tidak normal, jadi melanggar norma. Kalau dia wajar, maka dia normal, maka dia mengikut norma.
patuh kepada norma. Jadi norma itu mengukur sama ada sesuatu kelakuan itu wajar atau tidak. Jadi dengan demikian, apabila kita bercakap tentang nilai dan norma, maka nilai itu merupakan asas kepada kelakuan kita, perilaku kita, dan norms itu pernyataan perilaku itu dalam keadaan yang wajar dan benar dan betul atau tidak, berasaskan nilainya sebagai asas ukuran. Jadi itu istilah yang biasa kita gunakan untuk mengukur. Jadi hal ini sekarang ini menjadi amat penting bagi kita, kerana sering kali kita selalu mengatakan bahawa orang Melayu pada zaman ini sering kali terlampau bertolak ansur, sehingga dia kena tolak dan dia kena ansur langsung tidak ada tempat duduk lagi. Jadi itu istilah. Maka kerana itu seringkali kita diminta supaya berlaku kurang ajar. Dan itu apabila kita berlaku kurang ajar, maka kita sudah diminta melanggar nilai-nilai dan norma kita yang biasa kita pegang. Apakah nilai-nilai itu? Saya meneliti masalah nilai dalam masyarakat ini dan melihatnya sebagai gabungan-gabungan beberapa konsep yang menjadi ukuran serta perlakuan perilaku kita dalam bertindak antara satu sama lain dalam pergaulan kita. Sama ada kita berkelakuan dengan istilah-istilah yang kita gunakan. Misalnya istilah yang paling banyak kita gunakan dalam kelakuan kita sebagai orang Melayu, anggota masyarakat Melayu, ialah istilah yang berkait dengan budi. Budi bahasa, budi bicara, budi pekerti, akal budi. Istilah itu banyak kita gunakan apabila seseorang anak kita yang kelakuannya tidak baik, maka kita katakan dia tidak pandai membalas budi, dan kita katakan dia kurang ajar, tak tahu budi bahasa, dan dia tidak ada budi pekerti. Sebagai pekerja kerajaan, kita banyak menggunakan budi bicara,